teruskan bersama kami berita wilayah Peker dan Beribawa kerana kita akan ke Sarawak pula selepas ini. Maju projek perubahan di Sarawak disaran menyediakan perkhidmatan sosial dalam perancangan projek mereka. Perincian lanjut kita bersama Bumawin di Studio ATM Kuching. Silakan. Ya Kai, terima kasih. Pemaju Hartanah disaran untuk melengkapkan projek perumahan dengan kemudahan perkhidmatan sosial selain mengekalkan konsep alam sekitar dalam perancangan projek. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tono memberitahu purata jangka hayat rakyat di Sarawak kini mencecah 70 tahun adalah wajar mendapat kemudahan seperti itu yang dibina bersama dalam projek perumahan baharu. Datuk Patinggi Abang Johari berkata pemaju perumahan perlu mencuba kaedah perancangan baru bagi mengimbangi pembangunan dan kemudahan yang ditawarkan kepada pembeli. Ini jelasnya termasuk mewujudkan pusat rekreasi dalam komuniti yang boleh membantu meningkatkan kualiti hidup masyarakat di sesebuah taman perumahan. Tambahnya kemudahan yang lengkap seperti itu sepatutnya dijadikan sebagai standar baharu pembinaan perumahan masa kini yang bersifat lebih inklusif. Beliau berkata demikian semasa majlis penyampaian hadiah kepada pemenang pertandingan seni Bina Langit anjuran sebuah syarikat hartanah tempatan di Kota Semarahan. Dua arkitek dari Sarawak, Jasinta Yi dan Alan Kueh, masing-masing menjadi pengamal seni bina di Kuching dan Melbourne, telah memenangi pertandingan tersebut. Penyertaan bersama Yi dan Kueh telah mereka pelan bangunan komersial pelbagai kegunaan setinggi 18 tingkat dibina dengan konsep mesra alam. Langit merupakan pertandingan seni bina kebangsaan yang julung kali diadakan di Sarawak menarik seramai 112 penyertaan dari seluruh negara sejak Mac 2021. Sementara itu pada majlis yang sama Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tonopeng yang ditemui media memberitahu projek perumahan Borneo Semarang Garden di Kuching dalam proses rundingan untuk membangunkan semula projek berkenaan. Jelasnya rundingan kini melibatkan pembangunan semula projek perumahan itu selepas kontraktor utama gagal menyiapkan projek tersebut. Tapi kita, memang kita minta sedikitnya diatur semula lah kerna ada negotiation nanti kan okey untuk rekod projek perumahan yang dibangunkan oleh sebuah syarikat swasta terbabit berdepan pelbagai masalah sehingga menyebabkan pembinaan tertangguh meskipun lebih 300 pembeli telah membuat bayaran bulanan Ahli-ahli Parlimen Gabungan Parti Sarawak GPS menyatakan pendirian untuk terus menyokong Kerajaan Perikatan Nasional Pimpinan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Setiausaha Agung GPS Datuk Sri Alexander Nantalingi dalam satu kenyataan media memberitahu pendirian itu dinyatakan dalam satu perjumpaan khas bersama Ketua Menteri yang juga pengerusi GPS Datuk Patinggi Abang Johari Tonopeng bersama Ahli-ahli Parlimen GPS di Ibu Pejabat Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB di Jalan Bako hari ini. Datuk Sri Alexander Nanta Linggi menjelaskan GPS menjunjung titah yang di-Pertuan Agong agar pentadbiran kerajaan hari ini diteruskan sehinggalah keabsahan Perdana Menteri ditentukan pada sidang parlimen bulan depan. GPS menyifatkan keputusan Perdana Menteri untuk mengusulkan undi percaya terhadap dirinya pada sidang parlimen sebagai satu tindakan berani dan bijak selain pendekatan terbaik berlandaskan perlembagaan tambah Dato Alexander lagi tindakan mengheret rakyat dalam krisis politik dan cubaan menumbangkan kerajaan dalam masa negara sedang berdepan ancaman pandemik COVID-19 hanya akan menimbulkan kegelisahan dalam kalangan rakyat ujarnya lagi keutamaan GPS pada masa ini adalah rakyat dan menangani masalah pandemik, mempercepatkan proses vaksinasi serta memulihkan ekonomi negeri dan negara. Baik saudara, seterusnya kita ikuti ringkasan laporan prestasi vaksinasi Sarawak setakat 6 Ogos. Di Bintulu, seorang pengusaha sebuah pasaraya mengambil inisiatif mewujudkan food bank bagi membantu golongan yang memerlukan dan terkesan akibat pandemik COVID-19 secara percuma tanpa mengira kaum dan agama. Ternyata idea daripada Awangku Muhammad Reza Farzak Awang Daud itu mendapat sambutan daripada orang awam yang turut menyumbang selain bantuan disediakan oleh pihak pasaraya sendiri yang terletak di kawasan kampung Jepak, Bintulu beliau yang ditemui pemberita RTM memberitahu pihaknya menyediakan pelbagai keperluan asas di luar premis bagi golongan yang memerlukan termasuk golongan asnaf dan yang mereka yang terputus sumber pendapatan ketika ini kita memang uh, meng, apa ni uh, menyasarkan bantuan ini kepada golongan-golongan asnaf kan golongan-golongan yang terputus bekalan makanan dan golongan yang terputus uh, apa ni terputus uh, pendapatan jelasnya food bank berkenaan juga mendapat sambutan yang menggalakkan daripada masyarakat yang memerlukan meringankan beban untuk uh, hari, harian harian. Eh? Jadi saya <tuh> bersyukurlah alhamdulillah kerana sudah diberi uh, sumbangan inisiatif tersebut sedikit sebanyak telah membantu meringankan beban penduduk di samping berkongsi rezeki dengan golongan yang memerlukan dan terkesan sepanjang perintah kawalan pergerakan. Mahasiswa khususnya di Universiti Malaysia Sarawak Unimas wajar melengkapkan diri dengan kemahiran asas seperti kemahiran berfikir secara kritis dan kreatif dalam menghadapi pelbagai cabaran mendatang. Naib Chancellor Unimas Prof. Datuk Dr. Kadim Soedi memberitahu langkah itu penting untuk digunapakai ketika berdepan dengan perkara yang di luar jangka selain memastikan mereka berjaya dalam bidang pengajian. Profesor Dato' Dr Kadim berkata mahasiswa yang dilahirkan oleh UNIMAS bukan sahaja cemerlang dalam akademik malah mereka perlu mempunyai daya tahan yang tinggi bagi menghadapi cabaran terutama ketika pasaran pekerjaan yang tidak menentu. Tambahnya bagi berdepan dengan era perubahan yang menuntut mereka lebih berdaya tahan dan berupaya untuk mengadaptasi menjadi pendorong kejayaan pelajar terutama dalam era revolusi industri 4.0 yang lebih menekankan penggunaan teknologi realiti maya dengan sumber manusia yang minima. Beliau berkata demikian pada Majlis Ikrar Pelajar Baharu Pusat Pengajian Pra Universiti bagi sesi 2021-2022 di UNIMAS Kota Samarahan semalam. Seramai 672 pelajar baru mengangkat sumpah pada majlis tersebut dan daripada jumlah itu, seramai 262 merupakan pelajar sains fizikal, 381 pelajar sains hayat dan 29 pelajar program asasi sains antarabangsa. Baik saudara, sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Kai di Angkasa Puri. Silakan Kai. Baik, terima kasih Buma di Sarawak.